Hanya saya Puteri Hamidah. Okey, kali ni Puteri punya video. Puteri nak buat makeup Korean look menggunakan produk yang bawah RM50 yang senang didapati di Drugstore. Okey, jangan lupa subscribe. Untuk first step, kita akan pakai daripada Merah Bodesku makeup setting spray untuk spray kat seluruh muka kita. Okey, macam ni. Kecing. Sebab apa Puteri pilih ni? Sebab dia memang paraben free dan dia adalah botanik punya produk. Harga dia RM40 sahaja dan dia boleh didapati di Sephora ataupun di online. Untuk step yang kedua, Puteri menggunakan primer. Primer ni daripada Maybelline Master Prime Hydrating Primer. Dia untuk kulit yang dry skin dan harga dia RM49.90. Boleh didapati di Drugstore. Okey, primer ni kalau kita sapu dot-dot-dot macam ni. Okey, primer ni sebab apa kita pakai? Sebab dia nak bagi kita punya muka nak lock makeup tu. Untuk bagi yang oily skin boleh dapat hydrate. Okay, step yang seterusnya Puteri akan sapukan foundation daripada ini pun Maybelline juga. Yang ni Fit Me Maybelline Matte Polish. Untuk kulit Puteri menggunakan kod 228 dan harga dia RM49.90 sahaja. Puteri apply menggunakan brush foundation daripada The Zoeva. Ini kod dia 104 buffer brush. Okey, dia lagi absorb kita punya foundation tu masuk kat kulit. Untuk step yang seterusnya, Puteri akan tambahkan concealer daripada H-Rewind Maybelline juga. Dan Puteri akan sapu di bahagian T-zone. Okey, di bahagian hidung. Contoh dia. Dan bahagian forehead. Dan di bawah mata. Selesai sapu foundation, Puteri nak tambah pula compact powder ni daripada Into It. Yang ni Puteri pakai kod 03 Harvest. Okey, ni harga dia RM19.90 sahaja. Boleh didapati di Drugstore. Okey, Puteri menggunakan brush loose powder untuk sapu compact powder ni di seluruh muka. Puteri start bawah mata. Okey, Puteri nak buat kening menggunakan set kening ni daripada Guardian. Okey, ni harga dia RM49.90 sahaja. Okey, kalau kita tengok ni dalam ni set eyebrow dia macam-macam. Ada dalam ni, ada powder, ada eye pencil. Okey, kita akan menggunakan set eyebrow ni. Okey, Puteri akan ambil brush spiral ni. Puteri nak brush dulu bahagian kening. Okey, untuk warna kening Puteri akan ambil color daripada dalam palette ni menggunakan powder eyebrow. Okey, ambil warna yang dark brown. Kita akan start lukis di bahagian sini. Okay, Puteri menggunakan clear brow gel untuk sapu di bahagian kening untuk dapatkan kening macam ala-ala Korea. Kening ala-ala Korea kan dia macam straight sikit. Dia tak macam dengan kening kita selalu buat. Dia lebih straight dan dia tak, line dia tak nampak harsh. Okey, untuk eyeshadow Puteri menggunakan palette blush. Okey, Puteri nak ambil warna yang blusher ni, nak jadikan dia sebagai eyeshadow. Okey, Puteri nak ambil warna orange.
dan letak di bahagian keris mata. Okey, untuk di bahagian kosong mata ni, Puteri nak pakai warna highlight. Yang ni daripada palette Wonder Fun Park. Okey, ni pun harga dia RM49.90 sahaja. Okay, Puteri menggunakan color peach macam orangey macam tu. Dan Puteri apply di atas mata. Menggunakan warna blusher orangey tadi, Puteri ambil balik warna ni dan sapu di bahagian bawah mata. Puteri ambil warna yang tadi, sama juga. Menggunakan brush, Puteri apply di bawah mata. Okey, untuk atas mata, Puteri akan menggunakan Maybelline Line Tattoo Crayon Pen. Ini warna dia warna dark brown. Puteri akan apply di hujung mata macam ni. Okey, Puteri akan apply mascara dari Essence Get Lashes yang ni waterproof. Puteri akan apply di mata. Okey, untuk bawah mata, Puteri akan apply mascara juga daripada Into It. Yang ni dia punya bentuk brush dia macam ni, macam balloon sikit. Okey, untuk step yang seterusnya, Puteri nak buat shading. Okey, Puteri guna colour yang soft. Untuk shading makeup Korea look, okey, kita nak buat light-light je. Puteri buat macam layan-layan je. Okey, untuk blusher, Puteri akan ambil colour yang light pink macam ni. Bukan pop pink. Okey, Puteri akan ambil warna light pink macam ni dan apply di atas shading. Okay, Puteri naikkan sikit bahagian blusher tu. Makeup Korea kan dia macam pinky-pinky sikit kan. Puteri applykan sikit di hujung hidung ni. Tapi jangan terlalu pink tau. Maknanya orang kata sesemua. Okey, untuk teknik yang seterusnya, Puteri tak mau buat shading dan Puteri nak gunakan highlight ni untuk nak bagi nampak hidung kita tinggi macam mana. Okey, Puteri akan buat macam sini, hujung letak macam tu dan di atas batang hidung macam ni. Dan dengan teknik ni nampak automatik kita punya hidung tinggi. Nampak tak? Dia punya magic. Tap sikit. Highlight ni di atas mulut. Macam tu. Dah.
nampak mungil. Okay, untuk lipstick pun Puteri menggunakan L'Oreal Infallible ni. Harga dia dalam RM49.90 sahaja. Ini kod dia 358 Cowboy. Kita apply di seluruh mulut. Okay, untuk nak dapat lagi efek Korea tu, Puteri tambah lagi In Velvet. Yang ni boleh dapatkan kat Sasa, RM49.90. Warna dia warna merah sikit. Puteri letak di bahagian dalam bibir. Okay, semua inilah hasil makeup Korean look by Puteri. Okay, untuk siapa yang nak tengok lagi video makeup Puteri yang selepas ni, jangan lupa subscribe lagi video ni. Dan terima kasih yang mana yang tengok Puteri. Bawah, kamsahamnida.